Pernahkah anda mendengar pasukan khusus yang terbaik pernah wujud di Nusantara, iaitu The Sarawak Rangers? Digelar sebagai The Headhunter atau tepatnya pemburu kepala terbaik di dunia, ini adalah sejarah Sarawak Ranger. Kami mengucapkan terima kasih kepada semua yang telah subscribe pada channel ini. Kepada anda yang belum subscribe, sila tekan butang subscribe untuk mendapatkan lebih banyak video-video menarik di masa akan datang. Pernah digelar sebagai pasukan khusus terbaik di dunia dan di mana-mana pasukan tentera yang pernah berkhidmat semasa zaman darurat Persekutuan Tanah Melayu. Itulah diungkapkan oleh Pesuruhjaya British di Malaya, iaitu Sir Gerard Templer. Pasukan ini digelar sebagai The Sarawak Headhunter. Digelar Headhunter atau pemburu kepala kerana pahlawan-pahlawan Iban ini akan memenggal kepala musuh untuk dibawa balik sebagai trofi dan ianya akan diletakkan di rumah panjang. Perkara ini sudah tentunya dapat meruntuhkan moral musuh yang mereka hadapi. Antara yang paling terkenal ialah Operation Z menentang Jepun. Askar-askar Jepun disumpit dan kepala-kepala mereka dipenggal sehingga pihak Jepun menggelarkan mereka sebagai pembunuh senyap. Apa tidaknya, sumpit yang digunakan tidak mengeluarkan bunyi tetapi amat berkesan untuk membunuh musuh. Presiden Soekarno juga pernah menggelarkan mereka ini sebagai pembunuh berhantu. Tentera Iban ini datangnya tidak diundang. Saat mereka pergi, semua tentera-tentera kur hilang nyawa. Kepala mereka bercerai dari badan. Sungguh pantas sehingga tidak dapat kelihatan oleh manusia biasa, ujarnya. Dibentuk oleh Raja Kedua Sarawak, iaitu Raja Charles Brooke pada Oktober 1862, dan dianggotai oleh anak tempatan dari Sarawak. Pasukan tentera ini telah dianggotai oleh anak tempatan seramai 32 orang pada awal penubuhannya. Kesemuanya berbangsa Iban. Generasi pertama Sarawak Rangers ditubuhkan oleh Charles Brooke bukan sahaja sekadar tangkap muat, malah anggota-anggota tersebut merupakan antara pahlawan-pahlawan kaum Iban yang gagah perkasa dan terkenal dengan celok-belok peperangan yang mewakili kawasan atau daerah atau kaum masing-masing. Hasilnya, satu pasukan yang mantap ditubuhkan dengan pahlawan-pahlawan yang bijak di dalam taktik peperangan dan mendapatkan ilmu daripada mereka yang berpengalaman di arena perang moden yang dibawakan khas dari Eropah, maka terbentuklah Sarawak Rangers yang digeruni ramai. Pada sekitar tahun 1930-an, dunia mengalami kemelesetan ekonomi yang teruk dan Sarawak Rangers pun terjejas. Oleh itu, pasukan ini dibubarkan secara rasmi dan mereka terpaksa pulang ke kampung halaman masing-masing. Namun begitu, terdapat juga segelintir daripada mereka yang secara sukarela diserap menjadi pasukan polis Sarawak. Namun selepas itu, pasukan ini kembali lagi beraksi dan berbakti kepada negara apabila Sarawak menghadapi Perang Dunia Kedua. Maka dengan itu, pasukan ini dibentuk sekali lagi untuk mempertahankan Sarawak sebagai persediaan untuk menghadapi Perang Dunia Kedua. Charles Vanderbrook membentuk Sarawak Rangers kembali untuk tujuan pertahanan. Mereka telah terlibat secara langsung dalam mempertahankan Lutong, Miri dan Kuching sewaktu pencerobohan tentera Jepun menjelang Disember 1941. Anggota-anggota Sarawak Ranger atau mendapat julukan Bujang Berani kembali beraksi apabila Jepun menjajah Sarawak. Sarawak Ranger pada ketika itu merupakan pertahanan terakhir untuk Sarawak dan pertempuran di Kuching telah memaksa pasukan tersebut untuk berundur kerana kekuatan tentera Jepun pada waktu itu lebih kuat daripada mereka. Walaupun terpaksa berundur dan memberikan kemenangan kepada tentera Jepun, pasukan Sarawak Rangers tetap bersemangat untuk mempertahankan bumi Sarawak. Semangat ini mendorongkan mereka untuk bergabung dengan seorang anggota tentera dari tentera Commonwealth dari Australia, iaitu Major Tom Harrison, untuk melancarkan serangan gerila yang digelar Pasukan Z. Kepakaran daripada Sarawak Rangers turut menyebabkan ramai daripada tentera-tentera Jepun dibunuh oleh mereka. Setelah Jepun menyerah kalah, pasukan Sarawak Rangers dibubarkan sekali lagi dan anggota-anggotanya pulang balik ke kampung halaman masing-masing untuk kembali ke penghidupan yang normal. Serangan pengganas komunis menyebabkan pasukan Sarawak Rangers untuk kembali beraksi
apabila tanah Melayu menghadapi serangan pengganas komunis pada tahun 1948 dan pahlawan-pahlawan Iban sekali lagi dituntut kepakaran mereka untuk membantu tanah Melayu. Kali ini, 49 pahlawan Iban Tracker yang mahir menjejak dihantar ke tanah Melayu untuk membantu anggota pasukan tentera Commonwealth bagi menangani pengganas komunis. Kemahiran mereka diiktiraf dan dipuji oleh sebaya mereka iaitu Regimen Askar Melayu apabila mereka berjaya menjejaki musuh di dalam hutan dan dikatakan kepakaran mereka sememangnya tiada tolok bandingnya. Menurut Perjanjian 49, penjejak Iban hanya bertugas selama 3 bulan di tanah Melayu. Setelah habis tempoh tersebut, maka mereka boleh pilih untuk meneruskan perkhidmatan mereka ataupun berhenti. Daripada bilangan tersebut, 24 anggota berputus untuk meneruskan perkhidmatan, manakala 24 anggota lagi diserap ke dalam pasukan Ferret No. 4 yang dianggotai oleh Tentera Gurkha dan Tentera Force 136. Menjelang tahun 1952, lebih daripada 1,168 anggota Sarawak Ranger berkhidmat di tanah Melayu sebagai Iban Tracker. Anggota-anggota daripada Sarawak Rangers mempunyai pelbagai keistimewaan dan kepakaran. Pasukan penjejak Iban Sarawak Rangers ialah kepakaran mereka di dalam taktik peperangan gerila. Maka dengan itu, selama pasukan mereka wujud dan telah melalui banyak pertempuran, hanya pada tahun 1951, barulah kali pertama adanya korban semasa perkhidmatan. Hal ini dikarenakan salah seorang daripada pasukan tersebut terkorban secara tidak sengaja semasa berperang. Mendiang Jaweng, anak jugah yang berasal daripada Kapit, ditembak secara tidak sengaja oleh anggota yang lain ketika sedang melakukan serang hendap ke atas pengganas komunis. Pada masa itu, Mendiang disangkakan sebagai salah seorang daripada pengganas komunis. Walaupun kisah ini sedih, perkara yang membuat hal ini menarik ialah setelah beberapa tahun Sarawak Rangers berkhidmat di bumi tanah Melayu, hanya pada tahun 1951 baru ada seorang Iban Tracker yang terkorban di dalam pertempuran. Sarawak Rangers, unit tanah Melayu ditubuhkan secara rasmi untuk menjaga kebajikan mereka walaupun sudah bertahun berkhidmat. Pada ketika itu, mereka masih belum diiktiraf sebagai anggota tentera sepenuhnya. Oleh itu, pada 1 Januari tahun 1953, Sarawak Rangers, unit tanah Melayu ditubuhkan secara rasminya dengan pegawai memerintahnya yang pertama iaitu Lieutenant Colonel C.J. Bride. Perkara ini dilakukan setelah permuafakatan di antara Kerajaan British Brunei Utara dan pemimpin masyarakat Iban dan Kerajaan Koloni British untuk menjaga kebajikan anggota pasukan tersebut dari segi hak dan status. Beberapa tahun kemudian, iaitu pada 1 April 1960, sebuah unit di Sarawak juga ditubuhkan secara rasmi, iaitu Sarawak Rangers, unit Sarawak Borneo, dan pegawai memerintahnya iaitu Lieutenant Tomlo Anak Isa, seorang anak tempatan Sarawak dan juga salah seorang daripada Iban Tracker dari Sarawak Ranger. Kepakaran mereka di dalam perang telah menyebabkan mereka dituntut di bumi asing seperti di Brunei dan Tanah Melayu sebelum terbentuknya Malaysia. Terdapat beberapa pahlawan ini terkorban di bumi asing semasa pertempuran dan disemadikan di bumi asing satu ketika dahulu. Namun pada tahun 2011, 21 jenazah penjejak Iban telah dibawa pulang ke tanah air mereka iaitu Sarawak. Antara penglibatan perang mereka ialah kempen mengamankan Sarawak era Brook pada tahun 1862 sehingga tahun 1942, perang gerila Jepun bersama Reconnaissance Service Department RSD di Sarawak tahun 1942 sehingga tahun 1945, darurat Melaya tahun 1948 sehingga tahun 1960 dan Sarawak 1952 sehingga 1953. Pemberontakan Brunei tahun 1962 dan konfrontasi Indonesia Melaya tahun 1962 dan 1963. Pasukan ini dibubarkan secara rasmi pada tahun 1963 susulan penubuhan Askar Ranger Malaysia. Sarawak Rangers dibubarkan secara rasmi pada 16 September
tahun 1963, susulan penubuhan Askar Ranger Malaysia yang kini digelar sebagai Regimen Ranger Diraja. Penubuhan unit baru ini susulan pengumuman dari Parlimen British House of Commons oleh Secretary of State of Commonwealth Affairs pada tahun 1963, beberapa hari sebelum Sarawak merdeka secara rasmi pada 22 Julai tahun 1963. Anggota Sarawak Rangers kemudiannya diserap menjadi Batalion pertama Regimen Ranger Malaysia. Kemudian Batalion kedua Regimen Ranger Malaysia terdiri daripada anak-anak tempatan Borneo Utara iaitu Negeri Sabah, dan Batalion ketiga pula terdiri daripada anak-anak tempatan dari Tanah Melayu. Dari Sarawak Rangers inilah wujudnya Regimen Ranger Malaysia setelah penubuhan Gagasan Malaysia pada 16 September tahun 1963. Dengan cugan kata Agi Hidup Agi Ngelaban, ketumbukan ini semakin berkembang dan kini ianya mempunyai 10 batalion yang sentiasa berada di dalam kesiapsiagaan yang sangat tinggi.